Halo. Good afternoon. Sekarang 5 o'clock, 5 something kan. Auntie boleh today. I look at the cute little girl. Today Auntie boleh is at Taman Ada Heights. Jalan 3/3. Three stroke 3. One station WAN. One. This is the boss. His name is One. Yeah. So the place is called One Station. Yang dia as One has spoken kan, dia sini banyak popular dengan Thai seafood kan, tom yum seafood Thai cuisine. Yeah. So very happy today Auntie Bole is here. Kita nak cubalah makan-makan. Because for me, I memang suka Thai tom yum. I suka tom yum. So but One dia kata dia ada banyak even Thai cuisine kan, dia nak recommend pada kita kan. Jadi I pun nak tahu lah. At first kita nak tahu lah. Ini One Station dia dekat sini. Dah berapa lama dah buka ini restoran? Restoran ni saya dah jalankan dalam masa setahun ni. Awal tahun selepas COVID kita mulakan perniagaan ni. Saya memilih bidang restoran untuk masakan tom yum Thai seafood. Sebab dia healthy, cepat siap dan dia panas lah. Dia memang kena dengan cita rasa saya dan penduduk sekitar. Ya. Jadi betul lah. Because Thai cuisine suitable lah for all the races. Kita Chinese pun makan, Malay pun suka kan, Indian pun. Ni soup ni. Tapi kita Malaysian suka pedas ni barang. So it's happy. Kita semua happy. Can come to have your dinner. Dia pukul 2 sampai pukul 2 pagi. Wah, very hardworking lah kita katakan. So hardworking, we must support the hardworking. After all, dia punya food memang best. It's so nice. So kita tanya dia start during MCO. So what are the signature? Wah, semua 好吃的东西要知道啊. What is the signature food you have in the restaurant? Signature food kat sini memang banyak yang sedap-sedap, especially untuk masakan ikan siakap lah. Jadi dalam siakap saja kita mempunyai pelbagai pilihan cita rasa. Nanti so, Andy boleh tunjuk ah. Okay. Dia kita ada masak steam, tiga rasa, ada masak laprik dan macam-macam lagi jenis masakan siakap. Dan yang paling istimewa kat sini kita ada siakap miang pelapau. Siakap miang pelapau ni kita panggang, dia salut dengan garam dan dia adalah healthy food. Kita makan dengan salad serta suhu ni. Kita tak makan dengan nasi. Makan dengan salad. Suhu. Ya. 100% nature things lah. Kita tak pakai bahan perasa pun. Lagi ini cuisine ni. Lagi tom yum you special kan, you tom yum seafood kan. So your tom yum you special sendiri blend ke sendiri punya secret recipe tak? Okay, untuk tom yum, semua jenis masakan tom yum merah, dia akan pakai satu jenis paste sahaja, Mae Pranam paste. Untuk semua restoran tom yum di Malaysia atau di Thailand, semua akan pakai satu paste. Jadi ke mana saja cik pergi, tuan-tuan pergi dan ni, dia akan dapat satu rasa yang sama. Yang specialnya mungkin freshness food tu sendirilah. Sama ada udang, sotong, kita pakai yang fresh. Oh, sudah ada lah. Ada yang tu, itu yang buat dia beza lah. So tak ada sangat secret. You nak beli, ada. So Auntie boleh hari ni datang cuba. I let you see all the nice food that he show to me. Jadi Encik Wan akan tunjuk. Okay, yang ini you introduce. Ini telur bistik daging. Dalam ni kita goreng telur. Dalam dia berintikan daging. Dimasak dengan sos yang special lah. Yang ini semua special. Kecuali tom yum tu, dia dapat satu rasa yang sama. Yang ini memang sedap. Ini tom yum dia. Wah. Ini tom yum seafood. Kita pakai udang fresh, sotong fresh dari pasar. Dari supplier sini. Dan kita pakai sos Mae Pranam lah. Itu semua sama
Semua kedai tom yum di Malaysia atau Thailand akan pakai oh, kan sama. Wah, look at this. The decoration tu tengok pun sudah. You punya appetite pun memang the best. Oh, look at that, look at that. I kena buka. Wah, oh cukup-cukup dia punya bawang tu putih kan? Bawang putih ni bawang putih jeruk eh. Oh, special. Special jeruk warna. Oh, yo. Look at that. I nak cuba sikit lah nanti. Ya. Mesti cuba ni. Cuba-cuba dia punya sup lah. Tengok lah. Cuba jangan nangis tau. Mesti sedap pun. Wah. Panas lagi spicy sikit lagi ya. Uh-huh. Wah. Ni. Ini siakap tiga rasa. Dia ada rasa masam, ada rasa manis dan ada rasa sour lah. Wah, tengok dia pun cukup-cukup ah. Dia kena goreng cukup-cukup lagi ya. Dia garing di luar, lembut di dalam. Wah, so kita thank you so much to have. Tengok dia buka. Yo, look at that. Ini memang memang sedap ni. Memang sedap. Ni. Oh. Memang sedap. Memang sedap. Saya nak cuba lah, nak cuba makan lah. Masak. Nak cuba makan ini. Masak ini bersih. Okey, ini bersih. Nak makan ini. Sedap makan ni. Dulu. Saya kena sapu mulut dulu. Sometimes go with rice also nice. Huh? Yeah. A bit of rice. Wow, can come for dinner next time. I bring my friend. Just now I say the. Yang tu apa limau ah? Yang tu eh. Mana? Yang ni nama tu. Steam lemon. Steam lemon dia punya sauce. I mean. Lemon sauce. Dia ada siakap steam halia, siakap steam limau nipis. Itu cara dia memang ada what you call that, Thai punya cara kan. So, you know like tom yum, kita suka, orang yang suka tom yum, kita suka ini. Yeah, memang I suka tom yum tau. Let's try the tom yum. Tom yum, tom yum, ini tom yum kan. Ini tom yum merah. Cili tom ada yum. Ada putih kan, putih ada pun putih ada kan. Ada. Tom set pun ada. Kalau panas-panas dia lebih best. Ya, nanti kita sudah sini dah tunggulah. Okey, dah tiap masa tapi panas-panas dia memang best. Ya. Pedas, panas, masam itu dia punya secret recipe dah. Ya, dia cukup itu apa? Serai. Dia cukup itu, Jadi nice serai tu daun sup ni. Daun ketumbar. Daun ketumbar. Oh, this are very nice, very really, really. Lagi ini apa ni? Ini daging tu telur bistik daging. Telur bistik daging. Saya pun tak tahu is this apa ni. Tadi Cik Wan kata saya tak pernah dengar. Tapi ini bersih kan? Bersih. Okay, kita cuba tengok ni. Telur bistik daging. Macam sedang. You cook dengan macam stick lah. Cara dia goreng. Macam stew. Stick stew lah. Cara dia. Kita cuba Telur. Nampak macam daging apa ni? Daging lembu. Daging lembu. Boleh juga kita minta daging ayam. Isi ayam kalau tak tak makan daging lembu. Ini dia tak biasa makan ini. Biasa makan. Tapi dia punya taste I can accept. Dia. Yeah, I can accept. Tapi ialah is a new way. Cara baru lah kita boleh. Wah, mana ikut sing the fang fang. 那个羊牛肉，它掺那个鸡蛋 ，also very special 的。嗯，jadi okay， kita talking about food， so I feel that the food here is nice。apa yang dalam pikiran you macam what is your future plan about wah？ What is your wish？ What is your future planning？ Future planning ni saya nak buat one station ni satu restoran yang healthy food, family atau kawan-kawan boleh datang makan sini, happy-happy makan sambil gathering family, gathering friends, talk about food, makan, enjoy the food, especially fish, and then the Thai cuisine. Jadi kalau siapa yang biasa pergi Thailand tapi rindu masakan Thailand sebab ada kat Malaysia ni, boleh datang sini makan. Rasanya tak banyak ubah. Ya, betul-betul. Kadang I because I like tom yum. Bukan senang lah dapat tom yum yang
best tau. Betul. Siapa-siapa pun boleh jual, tapi I cakap betul, tom yum here is actually is nice. So nanti kena panaskan lagi, lagi panas lagi best. Ya, kalau makan berasa asam. Pedas panas memang. So thank you very much, Encik Wang. They recommend the food. So at least kita tahu lah ada tempat di sini, ada yang orang yang duduk dekat sini kan, Taman Daya, Mount Austin, semua pun boleh datang sini kan. Okay, please, have your dinner here. Even though you dari bandar pun boleh datang, aku pun tak jauh. Jauh, tapi highway saja. To support our Encik Wan, Amisin MCO kan. Sedap baru ada to recommend, tapi dia memang sedap mah. Okay, so kita boleh datang and make the deal to come here. So auntie boleh will continue my food. I tengok, I let you all see the food and let you know that it's memang best. Memang best. So I will try the food later on and let you all see how is the taste. Sekarang auntie boleh will try to, tu ini apa? Siakap steam lemon. Siakap steam lemon lah. I try. Siakap steam lemon. Tapi aku suka dia punya sauce tau. Ya, sauce dia. Dia punya sauce dia sedap. Siakap steam lemon. Panas pun best. Susah saja siakap steam lemon. Saya selalu mantap lah. It's the one. Siakap steam lemon. Very nice, very nice. Tapi memang best lah. So make a point to drop by. Lagipun, I let you see the tempat-tempat di sini kan. Lagipun tempat-tempat di sini dia lapang. Kan? Tempat luas. Tempat luas. Lapang selesa. Tengok. Dia luar sana. Hai, tengok. Kawan-kawan pun dah makan sini dinner. Tengok. Wah, ada special dish di sini ya. Ini salad. Salad satu kerabu mangga dengan satu lagi sop tam. This is what appetizer pun ke orang suka kan. Ini terima kasih ya, nanti I boleh dapat cuba. Ini kita suka. Tengok dia ada tempat-tempat lapang kan. Yeah. Tempat kosong. So it's nice, dia luar dia tak sangat stuffy sangat. Wah, tengok. Wah, dah ramai orang dah datang. Dah mula dinner di sini. Wah, tengok. Bersih tempat. Tempat. Parking pun boleh, ada tempat untuk parking kan. So you recognize this place? Yes, recognize ini tempat dia. One Station Tom Yum Seafood. Yeah. I see you. 你们可以来这边吃，在那个阿大海啊，在阿大海可以来这边吃，可以来晚上他们带他们来吃啊。I see you. 来 share the page. Yes, very nice place. So.Good place, clean, parking banyak. Look at this. Dia buat tu salad dekat sini. Ni akak tengok nampak pun pretty, cantik. Hey, this one very nice oh. This one the two salad. Hey, two salad nah. Wow. Salad dia. Wow.Mango salad and itu papaya ya salad ini nak ini papaya. Kita nak makan salad juga ya. Kita nak makan salad juga ya. Salad must try lah salad. Try the salad nah. Try tengok salad. Salad ada dua jenis. Satu papaya muda, satu lagi mangga. Mangga. Okay, I try the salad ni. Ini adalah mango kan? Mango. Ini mango lah. Mango salad. Ini ada taruh salted. Mana?Masam sour. Itu asam limau nipis. Lime just original, not the bottle lime. Ini ialah tu tak sama. Yang ni papaya.
papaya ini lain. Oh tadi itu mango, sekarang ini papaya. Papaya ini kurang masam. Kurang masam. Wah memang best ha, you ada special cara you pergi belajar itu Thai cuisine. Yeah. Dia memang best cara dia masak semua. Kelantan. Oh dari Kelantan. Jadi dia tahu cara. Because it's near to Thailand kan, sana kan. Thank you very much today. I think friend dekat sini itu mesti kenal Encik Wan. Dia punya food recommend memang bagus. So auntie boleh share this one to our friends. Come, let's come and share. Come and try. Then only you know. Food, you need to try and need to taste. Okay? Ada lagi satu special ni belum keluar. Ayuh, lagi ya? Oh, apa lagi ya? Yeah. Oh, belum keluar. Kan keluar dah. Itu ikan. Yeah, ikan. Ikan bakar. Ikan bakar. Miam pelapau. Oh, itu yang ini punya ready signature. Okay, you pergi prepare. I makan. Ada you boleh... kasih ini fork and spoon spare tak? So I can share with people, we don't dirty the food kan? Adik, you boleh kasih adik tu, ini dapur sudu yang clean ni. I will try the tom yum. Try the tom yum. Tom yum dia. The junction the one how tom yum soup is good. Good. Ye Hun Cheng, you have join your tom that video ma. How tom yum is good to me. Okay. Because ini I jadi mau foto kalau sini eh. Because I cuba the fish kan, I kena let them know again. The charred fish dia dia make taste. So ini yang tiga taste, cakap tiga. Ini nama dia apa cakap? Daun ketumbar. Ni bau ini. Cakap tiga rasa. Cakap tiga rasa kan. Cakap tiga rasa. Memang best. How to say ya? Dia goreng kan. Dia goreng dia cukup goreng kan. Dia lama dah lama dia masih goreng lagi. Yeah. Dia masih goreng lagi. Goreng lagi. Dua goreng. Tapi dalam isi dia soft and juicy. So kita pakai pineapple lah. Masak dia manis. You sendiri ada tahu masak? Saya? Saya tak tahu masak. Tapi you tahu apa nak improve itu? Tengok. Dia ada talent, dia ada talent. You ada talent ini, ada bakat-bakat masak. Jadi dia tahu. Masak dia. I like the tom yum lah, the tom yum sedap. Tak suka. Apa ini sup pun sedap, ini lemon ni. Itu pun sedap. Ini macam like the white tom yum also something like this kan. Itu bakar pun siap. Sudah siap. Okay. Siap. Boleh. Wah, auntie boleh bagi lucky today. Halo kawan-kawan. Mama. Ya. Thank you very much, huh? Eric, tam. Yeah, get your friends to come and see. Food recommendation, yeah, to your friends. Sanwei, ah, 对了，阿秀你会哈？啊，这个煮，他真的煮不出靠近你家吗？价钱我还不知道怎样啦，不过是不错，可以吃的。如果我们要冬阴的东西，冬阴不错，但 lemon 冬阴不错。 它 lemon， 就 lemon 同样，就算一手份。
Tom. Oh, mau water. Ini yang ini biasa signature. One. Ya, ini signature. Oh, ini. Ini consider tiger punya flavor mana? Okay, one ini apa nama dia? Ini salad untuk mi ampla. Salad ini salad saja tau ni salad kan? Saja. Salad ni dah ada suhun, ada matam salad. Jadi dia wah so special. Red sauce, green sauce. Ini fried onion lah. Oh, fried onion, okay. Nanti tunggu tu ikan lah. Ya, yeah, ikan sudah siap. Oh, wow. Wow, this is a special. Wow. So, it's good special, right? Oh. Ini celup. Ada lagi lah. Ini celup. Apa ya? Taruh. Wow. So let you see again the nice food. This one is so special. The sauce is very good. Yeah, only the sauce. Jiuzhen ha. The tom yum also nice. Actually, 我吃了就不错啦。 这个 salad, mango salad. And the papaya salad, 你们看了是不是很爽？嗯，像这个就是 white color is 米粉，那 white color 是那个苏粉，那个叫做什么冬粉啊？嗯，看它这个阿秀。 哇，这个就是它的 baka， 一看 baka， 哇 ！Special things are here. Oh, ini ialah signature nama dia. Siakap siakap miang pla. Siakap miang pla. When you want to eat, we squeeze the skin. Oh. Ah, and then. 你旁边有一个产品是这样。 I thought kita pernah rasa that one. Kita taruh lagi balik. You taruh balik lagi. Pusing. Wah, okay. Wah. How to eat this? How to eat this? Eat also kena cara dia. We take this. We take this, put here. And then take this onion. Take this onion. And then put this ikan. Isi ikan. Sweet. Ooh. Very nice. Sweet. Wah, fresh lah. Nampak. You betul-betul bukan nampak. Ada rasa. You punya ikan fresh. Yeah, and then ini sauce ah. Tengok apa sauce you nak lah. Tapi ini sauce kena taruh lah. Yeah, green sauce. Wow. And then you take and eat. I eat sekarang. Yeah, I eat lah. Wah, sekarang nanti boleh eat yang tadi. One prepare-nya ini ya. See? Dah makan. Wah. Get ready to eat. At first time. At first time eat this one. Very nice. Very nice. Sure you like it. Yes. Wah. Then again, and then this are very healthy. Suhun, yes. Salad, suhun. Then the Very nice. Make sure hot lah. Makan masa panas-panas. Very unique. Yelah, for auntie, this is the first time. I'm sure the all of you memang lah dah pernah cuba, tapi for me this is the first time and it's so special and betul-betul dia tak ada meal stingray, tak ada itu rasa ingredient itu memang best dia punya. Saya kena mengetahui kan cua, Siu Ling, 这个是在 Ada High, 你可以找一天带你朋友他们来吃 yeah, 非常好的 好，我再拿给你。 Cudu.
Bukan ni. Bocilo. Ingat. Banyaklah. Ya. Saya lima. Dah banyak. Sudah banyak. Habis. Dah banyak. Ni tengok. Today Aunty boleh have the chance to eat so many thing. So, what do you think? Today Aunty boleh 真的是太好了, get the chance to try all kind of food, Thai cuisine. So never forget, jangan lupa, ha, 不要忘记. 改天有机会来到 Ada High, Jalan Ada 3 Stuk 3, One Station. Remember, Encik Wan, very friendly boss ni. Remember to eat and try the Tom Yum Seafood, Thai Cuisine Seafood. Okay, so it's time Aunty Bole want to say bye. Mr. Tan, Mr. Tan, 啊, 你们要带朋友来啊, Mr. Tan. 啊, whatever, 是, 时间就要到了, 我们要, Aunty Bole 要继续去吃了。 等一下我会放上照片, I will put up the beautiful photo, then everybody. Ah, Jess, Jess, 来, 改天来 Ada High, Taman Ada High, very nice food. Okay, 来 try that. 啊, 所以 Aunty Bole 要放上 the Facebook 给大家看啊, 秀玲好不好? 哦, 现在 Aunty Bole 要说 bye bye 的时候了, 啊, 跟大家说 bye bye. 记得留守啊, 是 Aunty Bole loves to share, loves to share, yeah. You help me to share, okay? Okay, bye bye. 5, 4, 3, 2, 1. Bye bye. Thank you, Encik Wan.